Nama saya Aina. Saya ialah Golden Lady. Orang panggil selalu yang famous orang emas lah. Saya bekerja ni dalam area Bukit Bintang lah. Sebelum kerja, saya make up memang makan masa lah. Pasang powder semua dengan minyak, dengan baju, dengan rambut palsu semua sampai siap ke sarung tangan semua. Memang lebih kurang 1.5 jam saya make up untuk jadi Golden Lady ini. Kerja ni memang ada banyak cabaran. Macam-macam orang saya jumpa. Macam-macam daripada berbagai negara saya jumpa orang bergambar dengan saya, orang ambil gambar saya. Memang menyeronokkan lah ini kerja. Menyeronokkan, happy, funny. Yang jelas memang ramai orang ambil gambar saya. Dan kadang-kadang kala tu orang kacau saya lah. Macam-macam. Tas lah, pegang ini itu. Kalau tak melampau tu saya tak marah lah. Tapi kalau sudah melampau memang saya gerak, saya marah. Orang pun terkejut. Ingat betul-betul saya ialah patung. Bila hujan lagi teruk. Kalau hujan kan, kadang-kadang baru 1 jam, 2 jam berdiri, hujan dah turun, so kita balik. Bila nak sambung lagi, lepas hujan kan tahulah orang tak ada kan. Kadang-kadang itulah suka dukanya saya kata. Suka duka jadi patung ni bukan senang. Hujan. Kalau hujan kecil tu boleh lap diri, tapi kalau dah lebat tak boleh lah. Baju boleh rosak. Sebab tu baju dibuat daripada gam. Nasib kita terpulang pada keadaan lah, cuaca. Kalau cuaca elok, kita dapat duit pun boleh tahan. Tapi kalau cuaca tak elok, memang kuranglah masuk, tak ada wang. Semata-mata ini kerja nak menyara hidup saya. Saya memang seorang ibu tunggal. Ada 3 orang anak. Anak saya semua dekat kampung lah, mak saya jaga. So, macam mana saya nak cakap ? Kadang-kadang saya dapat wang ni memang saya spend money untuk anak-anak saya. Saya cukup iba dengan keadaan saya kan. Saya simpan uang cukup-cukup. Saya nak bela anak saya sebab ini tanggungan hidup saya lah. Untuk anak saya. Saya je seorang yang bagi anak hidup. Bekas suami saya pun langsung tak ada peduli nak bagi nafkah ke macam mana. Saya tengah bekerja kan, macam-macam orang kurang ajar dengan saya, nak touch ke nak apa, saya memang kuat bising. Orang tak boleh nak ganggu saya, kacau saya kan. Saya cakap, cukup you take my photo, snap my photo, no touching me. You don't do belong to me. Awak jangan kurang ajar dengan saya. Saya ialah bekerja dengan ikhlas, saya cakap kan. Saya bukan nak mahu orang kurang ajar. Bukan nak orang kurang ajar dengan saya. Saya ialah Golden Lady, cukup berdiri. And you nak ambil gambar, cukup put money, saya cakap.